Sebelum korang teruskan menonton video ini, jangan lupa klik button subscribe dan tekan button loceng untuk tidak ketinggalan video-video baru. Juga boleh search dan like di Facebook page Persatuan Seni Silat Kunta. Jangan lupa klik like untuk video ini ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, episod kali ni saya nak cerita pasal ialah tempahan pedang yang saya dah buat. Okay, ni pedang yang saya dah buat ukuran 21 inci. Okay, 21 inci. Okay, bilah 21 inci ukurannya. Okay, kita nak test hari ni tajamnya. Okay, kita ucapkan terima kasih kepada Encik Ismail Yamsi. Dia yang sudi untuk menerima tempahan ni. Okay, kita akan test pedang ni smooth atau tak smooth. Okay. Okay, pedang ni agak berat lah, 1.8 kilo. Jadi saya kena gunakan daya apa, daya badan lah. Kita tak boleh gunakan daya tangan. Kalau tangan macam tu saja, bahu sakit. Kita gunakan daya belakang badan. Okay, tahu macam mana ni. Kali cantas memang agak melambung sikit lah sebab dia berat. Saya kena putar-putarkan ni bagi dia momentum ni tu, kalau tak penat nanti. Alright, so kita akan test lagi 2-3 botol. Okay, kali ni pedang buaya berenang tapi custom sangga dia. Okay, macam tepi sikit dia punya sangga. Okay, panjang pedang ni 27 27 inci. Wow. 27 inci buaya berenang. Okay, nampak 27 inci kadang dari bawah sampai paras pinggang. Okay. Okay, kita akan test potong ketajamannya. Berapa tajam? Ini potongan ni pun relax eh. Okay. Buat tajam eh. Sekali potong, sup. Bayangkan kalau kita potong leher orang sekali jalan dia jatuh kepala. Alright, next pedang. Okay, yang ini pedang daripada Tuan Ismail, buaya berenang 21 inci. Okay, ini okay. Agak ringan lah, 600 gram, beza dengan saya punya tempahan tadi. Okay, tempahan saya tu lebih kepada custom lah. Yang ini buaya berenang standard. Standard lah. So ini dikira pedang orang Melayu lah. Orang Melayu selalu guna pedang buaya berenang eh. Jadi kita test lah ketajaman daripada pedang. So cara libasan dia tak perlukan momentum badan lah. Jadi tangan pun dah nampak apa, bahu daripada siku bahu ke, pun dah cukup. Dia kena tebas pintu je sebab dia ringan. Macam tadi berat, kena ada momentum badan sekali. Okay, jadi kita akan test ketajaman pisau ni. Berat pintu je eh. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, tajam eh. Tajam.
Ini kalau terpotong dia punya halkom tu, macam ni lah. Darah keluar ni. Okay. So kepada sesiapa yang berminat untuk buat tempahan dengan Encik Ismail MC, saya sediakan link di bawah, link Facebook beliau, dan boleh hubungi beliau. Okay. InsyaAllah kita akan berjumpa di episod akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.